Assalamualaikum, saya Nur Syazuna akan memulakan pembentangan ulasan artikel yang bertajuk Pendekatan Sastra Islam Modern yang ditulis oleh Rosdi Sama dan Nur Hasma Muhammad Sa'ad pada tahun 2012. Baiklah, fokus utama iaitu objektif kajian. Penulis telah menetapkan dua objektif iaitu mengkaji hubungan antara sastra dan agama Islam dan yang kedua meneliti konsep dan definisi sastra Islam Modern yang dikemukakan oleh sajana Islam telah menggunakan kaedah kajian iaitu kaedah analisis dokumentasi yang meneliti sumber bertulis seperti Al-Quran, hadis, karya sarjana dan juga penulisan terdahulu yang berkaitan sastra dan Islam. Pada pandangan saya, kaedah ini sesuai digunakan kerana perbincangan kajian ini bersifat teoritis dan konseptual. Seterusnya, kita lihat hujah-hujah utama dalam kajian ini. Yang pertama, hubungan sastra dan Islam kedua, penerimaan sastra dalam Islam dan yang ketiga, perbezaan sastra yang baik dan buruk. Perincian hujah-hujah itu tersebut dapat dilihat dalam bahagian dapatan kajian. Yang pertama, hubungan antara sastra dan agama adalah sangat rapat dan bersifat fitrah kerana sastra sejak awal kemunculannya telah berkembang dalam lingkungan keagamaan. Dan yang kedua, dapatan definisi sastra Islam menurut sarjana seperti Said Kutub, Muhammad Kutub, Imaduddin Khalil dan juga Abdul Rahman Bashar. Menurut tokoh-tokoh ini, sastra Islam merupakan ungkapan indah yang berteraskan perspektif Islam terhadap alam, kehidupan dan juga manusia. Dapatan seterusnya, iaitu Islam tidak bersifat dogmatik dalam menerima sastra, yang mana Islam tidak menolak sastra secara menyeluruh, sebaliknya menetapkan garis panduan berasaskan akidah dan juga nilai moral. Seterusnya, dapatan yang terakhir, sastra Islam berfungsi sebagai media dakwah yang luas dan menyeluruh. Menurut hadis riwayat Anas bin Malik, mengetengahkan bahawa lidah merupakan senjata berdakwah dalam bidang sastra. Secara keseluruhannya, dapatan kajian merujuk bahawa sastra Islam merangkumi pelbagai tema kehidupan dan kemanusiaan bukan terhad kepada ibadah semata-mata. Hal ini telah mengukuhkan peranan sastra Islam sebagai medium penyampaian nilai dan juga kesedaran terhadap masyarakat. Bagi bahagian penilaian kritis, saya mulakan dengan kekuatan artikel yang mana pengkaji telah menggunakan bukti yang tepat Hujah-hujah mereka telah disokong dengan dalil Al-Quran, hadis dan rujukan sarjana. Kelemahan artikel ini pula ialah kajian bersifat teoritikal sepenuhnya tanpa contoh analisis teks sastra secara praktikal. Dan juga kajian ini mengalami kekurangan perbandingan teori sastra moden bukan Islam. Pada bahagian terangka teori, artikel ini tidak menggunakan teori sastra formal secara khusus. Jadi, saya telah mencari gali beberapa teori-teori yang terdapat di Malaysia menurut kajian Abdul Halim Ali pada tahun 2023 iaitu terdapat kesesuaian teori takbudiyah oleh mana yang menyifatkan sastra sebagai medium pengabdian kepada Allah dengan menekankan aspek akidah, nilai moral dan juga fungsi dakwah. Seterusnya, kajian ini telah banyak memberi sumbangan dalam bidang sastra antaranya Kajian ini menjadi rujukan penting dalam kajian sastra Islam dan kajian kritikan sastra yang berteraskan agama. Bukan itu sahaja, kajian ini dapat memberi garis panduan yang jelas kepada sastrawan dan pengkritik sastra Islam dalam menghasilkan dan juga menilai sesebuah karya. Sebagai kesimpulannya, artikel ini telah memberi implikasi kajian dari segi menyediakan kerangka konseptual yang jelas sebagai panduan kepada sastrawan dan pengkaji dalam menghasilkan serta menilai karya sastra Islam khususnya dari segi keseimbangan antara nilai estetika dan juga nilai keagamaan. Bukan itu sahaja, terdapat cadangan penambahbaikan pada bahagian kesimpulan ini iaitu kajian lanjutan dicadangkan untuk mengaplikasikan konsep sastra Islam kepada analisis teks secara praktikal dan memperluas perbincangan melalui perbandingan dengan pendekatan teori-teori yang lain. Itu sahaja daripada saya, berikut merupakan senarai rujukan yang telah digunakan bagi membantu saya memenuhi tugasan ini. Sekian, terima kasih.